get like this. Do you get motivated? I don't think I get anything. No, I don't blah blah after what post up to me. Dengar tak faham, it's fine. Yang itu terus discuss. Oh, nak bilang. Your group is your group. So, why don't you just place unnecessary stuff? Tak, bila you put expectation, tu yang sebenarnya susah kat Asia. If you don't have like, any expectation, just do your best. Yeah, don't make any expectation. Just do your best. Kalau menang, it's a bonus. Mostly Jepun lah menang. Mostly Nanggapuri program lain pun mumpulah dapat kita dah. Ya lah menang. Yang kami pergi Colombia hari lah. Colombia lah menang. Tak nak mandukan Malaysia kan. Nah. Very innovative solution. My poster will be up here. I will need to adjust it a little bit later. And everybody else here putting up the poster before the hop meeting. Oh, this is the registration area. I don't know if I can make a recording. I think it's okay. But not everybody is here. Still waiting for all other people also will come later on. Yeah, through teamwork and cooperation, we finish it up. Oh, more people are coming. I ping some Philippine friend just now also, just to put up the poster. Kena banyak orang yang tolong nanti. Kalau tak nanti. Makan sashimi yang Jepun betul-betul. Makan seafood. Ya, so memang vegetable apa semua memang disediakan. So ni first dinner untuk hope meeting 14. Okay, ni Faisal. Fahirul dari UM. Okay, jumpa YouTube ni nanti. Hai hai. Ih, saya pun kata sini. Ini pun awam. Tok jadi orang Melano juga dah tu. Kan sesimi. Oh, ni bukan rumah ya. Oh, ramai. Hop meeting. Ya, mesti Nobel Laureate siapa semua ya tadi. Oh, ya, sudah tu. Sebab ada orang. So, already put my poster here. In the poster session area. So, my key number is, ID number is MY03. So, this is my poster. Hopefully, I can explain it interactively in 1 minute. In Wednesday, I think, my session. So everybody are here. I already put all the poster here. Yeah, back and forth here. There is a lot of poster I can watch later and get later. So everybody. Okay guys, lunch, makan dinner. Makan marlin tuna. Yo. Okay. Ya. Kam. Kita makan dinner semua. Yang hungry.
This is the Tsukuba Congress Center where we had our program. Yeah, it's quite a big place. So just enjoy the outdoor today. Just wanna see how's everything outside here. The weather is pretty cold. It's 2:22 p.m. So let's walk. Just walk. Do something. A lot of people using bicycle. So yeah. Okay, but very good walkway here. With the hill. Kalian nak pergi Nomiyama Park walking 10 minutes. Let's see if I can reach in time. But overall, just enjoy lah outside. Never stay in one confined place. We can just enjoy outside. Enjoy the weather and everything. I think they have some park up there. But it's okay. Stick to the plan. Oh, this is Japan. Guys, I'm in Japan. Oh. Okay, just touch this. Japan. Japan, Japan. Hey guys, I'm walking in Japan by myself. Yeah, check this out. Look at the hood. Oh. Okay, yes. Thing is quite like you see in Japan, but here is more peaceful. Everything is more peaceful here. Continue walking. So this is Ninomiya Park. Yeah, just walking around here and see there is some park here. So it's just actually some park maybe for the pet owner or something like that. They bring their dogs here just to play at this park, or some people just play around here, especially during the summer or something like that. There is more flower, but now in winter, everything looks like very dull. But it's okay. I'm just walking here. At least I know what to expect next time. At this area, it's quite peaceful. But they have some kind of clocks there, clock tower, going up there. But I'm not going there. Yes. Yeah. Just to want to smell fresh air here outside. Yeah, weather is cool. Yeah, seeing a lot of car. Not a lot of car, some cars running around. So yeah, there's some park here you can just walk around. But yeah, that's all for the adventure during the lunch break. Now I will go back to conference room. Bonsai everywhere. Yes, okay. Look at this house. There's some car. Private all Japan. I think this is hair salon. People using bicycle. Of course, children.
back in Scuba International Congress Center. Let's take some chair, some stairs. Conventional Kaizen extraction method is actually a very long process, and also if the discontinuous supply of the seafood can actually make it a problem for the source. So for the time management, I mean for the time, it actually microheating can help to reduce up to 90% of the time consuming, and also black soldier fly cocoon can be a potential source for the kaizen extraction. So from my research, it can be found that shrimp shell actually have a metal material properties. So if you want to know more, you can come to my booth at Y02 for more information. Thank you. Okay, jalan-jalan waktu malam. Oh, muka emas. Karaoke. Sebelah dia cheers. Oh, tempat wedding. Wedding Vista Place. Muka emas bawa rasa macam rasa air kat Jepun. Terang juga bintang situ. Ya, sampai bulan terang. Ya. Yang kurang macam agak mesing lah rasanya tu. Mesing. Manggalai kaitannya kecil-kecil. Mesing kat Johor. Macam mesing situ. Okay. Pusing siapa sih? Oh, dah jalan tu. Si puasa. Oh, dah lalu stop. Oh cik, tadi lalu pergi hujung sini sekejap. Pelik lah. Mungkin kita masuk. Wedding. Rasanya tempat orang kahwin lah. Kahwin lah. Ha. Ah, yalah wedding sampai. Ha, ya, ya tulis atas saya tadi. Wedding Brisa Place. Sekejap juga macam lah lampu-lampu. Asal-asalnya pergi hotel kita ya pun banyak lampu-lampunya pasang lah. Ya, betul ke? Kelak balik kelak nangga. Oh, limousine. Oh ya, kan untuk kahwin ya. Limousine. Nice place. Lezul target postdoc lecturer Jepun. Jom, lecturer Jepun. Oh, oh, wedding kat Jepun. Yumi Katsura. Nah. Gelap dah situ. Orang dah tidur ke apa? Hai terbalik dah. Hai kau. Hari. Apa nama tulisan Jepun lah? Okay, dinner. Japanese miso soup, of course.
Ibaraki rice. Ni patut ni. Everything authentic Japanese. For every wedding, everybody taking their food happily. Now 7:30, almost 7:43 in Japan. Nah, makan, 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 makan. Si sudah ikut Viola. Winter Sonata. Winter in Japan. Tapi ada salji. Ada tempat ada salji. Di atas bukit. Oh, kacak. Oh. Ini. Ada palma tanglong-tanglong. Ah. Ada makan-makan. Oh. Tapi nya kids. Ramen. Ah, ya, ya. Oh, makan-makan. Ya. Oh. Kampai. Ya, Rakuten, yum. Ne, Rakuten. Ya. Rakuten. Apa? Ne. Ya, robot ya. Rakuten. Oh, Rakuten in action. Rakuten, go. Rakuten. Ha? Rakuten ni apa? Robot delivery service. Oh. Nya macam grab food apa semua. Tapi nya robot. Oh, belakang ni yang jalan. Rasanya suruhnya balik ke apa. Okay, jom kita jalan-jalan scuba. Atas tu ada orang dating. Harus makan. Yo, kita jalan-jalan sini. Dan lampu-lampu cantik sini. Oh. Oh, jom jalan-jalan malam-malam. Dekat area Tonari Oyo. Ni ada pasang lampu-lampu cantik macam ni. Ramai lagi orang jalan-jalan malam ni. Tapi sekarang pun masih dekat-dekat pukul 9 malam. So, saya pun tak letih lagi. Saya pun nak jalan-jalan. Mungkin jumpa kawan saya nanti on the way balik ni. Bukan on the way balik, on the way saya datang tadi. Saya tak mau balik rumah dulu, saya mau jalan-jalan. Tapi kedai dah banyak tutup. Okay. Oh, cantik lah sini malam-malam. Ada pasang lampu. Tapi dia macam atas ni bukan ground level lah. Atas ni sebenarnya dia ada level atas lagi. Bawah ni, tingkat bawah tu lah. Oh, ada jalan bumi yang nyata lah, macam tu. Sini macam ada atas dia macam berlayer-layer lah tempat jalannya. So ramai orang prefer guna jalan atas ni. Dia macam okay, macam walkable lah untuk connected semua tempat. So ni dah habis dah lampu-lampu sini. Sebenarnya saya nak pergi sebelah kiri ni nanti dekat Nova Hall apa something ni. Dia ada macam lampu-lampu jugalah cantik. Ni QT dining. Ni Q ni. Banyak Q. Tonari Art. Q tak tahu apa-apa. Apa yang menarik dia. Kedai-kedai. Ni mostly dah tutup. Nah, sini. Ah, depan sana. Saya nak pergi kawasan depan sana. Kawasan depan sana tu yang ada lampu-lampu sikit. Tapi dia dah gelap lah. Dah tak ramai banyak orang. Lebih kurang berapa orang je lagi lah. Jalan-jalan mungkin balik dari kerja apa semua. Oh, lepas makan dinner lepas. Ah, tu ni ya. Saya cakap tadi bawah tu jalan. Jalan betul dia bawah ground level. Tapi dia ada tingkat atas ni lagi yang memang jadi tempat jalan juga. Oh, ramai. Lebih prefer jalan atas ni lah daripada bawah tu yang banyak trafik. Tapi dia ada walkway lah juga tepi tu. So plan saya nak pergi taman sebelah sana rasanya. Taman yang saya pergi kemarin. Just nak tengok waktu malam dia macam mana. Ha, ni tadi
yang saya cakap dekat Nova Hall, depan Nova Hall lepas semua ni ada lampu cantik-cantik. Welcome to Tsukuba guys, this is Tsukuba. Expect no less. Ni ada mungkin dia ni nak makan dalam ni. Tengah ramai orang duduk-duduk makan dalam ni. Tempat lepak. Ya kan saya masih nak makan-makan macam kat Jepun tu betul-betul. Inilah bistro Poliza. Mungkin makan pizza ni. Okey, okey, dah. Lepas sini. Ya, ya sini. Saya nak makan, nak duduk-duduk. Ya sini, lepak-lepak ya sini. Ada lampu cantik-cantik. Ah, tu pun ada lampu cantik-cantik. Ah, itu pun ada rasa macam cantik lampu sana. Tak tahu dia on ke tak. Ni ada lotion depan semua. Okey. Ah ni. Ah tu jambatan dia. Okey, kanan pun ada lampu biru hijau tu. So nak jalan situ. Ni ada nama dia tempat ni sebenarnya. Saya dah tulis sini. Hotel Nico Tsukuba. Hari tu kami pergi situ. Ni area sini. Obat Rakuten selalu pusing sana, pusing sini, area sini hari tu. Okey, ni. Tu ada lampu cantik-cantik. Okey. Ni mungkin dah pergi sini. Tapi nampak macam gelap je sana tu, tak apa. Tak tahu tengok tempat. Tempat mana tu? Tempat air pancut dia ramai orang ke tak? Waktu malam-malam macam ni, pukul 9 malam dah. Waktu winter lagi. Okay, tak apa. Only one way to find out. Ni banyak basikal sini. Oh, memang ada tempat proper untuk parking basikal lah. Safety semua ada. So orang guna lah basikal sebab safety ada. Oh, bulan bulan separa. Oh, macam gelap je. Tapi ada lampu-lampu tu dekat pasang dekat padang tu, dekat taman tu. Rasanya memang ada pasang lampu-lampu. Ni jambatan ya. Ada yang masih balik nak basikal, pasang lampu macam kat kampung-kampung tu semua. Ni ada lampu jatik dekat jambatan ni. Hotel saya tadi sebelah situ je. Kat situ Daiwa. Okay. Okay. Tsukuba guys, pada waktu malam. Somehow I'm here. Somehow I'm here. Enjoy, enjoy, enjoy. Keluar setiap malam, saya tak peduli. Saya akan keluar setiap malam. Kalau tak ada tempat, saya pusing sini lagi waktu malam. Walaupun kalau tak ada choice, pusing lagi. This is the time. This is the time. Oh, taman dia memang pasang lampu. Cantik. Okay. Jadi kita jalan-jalan situ. Okay. Okay, saya off dulu. Nanti pun jalan. Kah saya nak jalan terus? Okay, saya di sini. Terus jalan terus. Nak sebab target nak terus pergi area tu. Area air pancut tu. Oh, ni ada. Tu library dia. Ha, ni yang mungkin ni library yang kawan saya cakap. Viola cakap. Ah, tu. Oh, klinik. Tak. Mungkin library tu. Saya nak jalan. Ni. Biar rasa seram-seram sikit. Tak apa. Saya kena jalan tepi. Oh, ada orang jogging malam-malam. Bolehlah jogging ni. Nanti saya pun nak jogging juga. Esok lah. Esok lusa boleh jogging. Oh, kalau bawa GoPro, kalau GoPro masih okey tadi, memang saya jogging tadi. Letak GoPro dekat chest strap. Oh, it's okay. Aduh, air pancut memang on waktu malam. Oh. Ni orang jogging. Yang geng dah jumpa tadi. Memang bagus duduk jogging ni. Ni pun ada tulis-tulis ni semua sebenarnya.
belum baca lagi. Tapi dia macam tulisan Jepun. Tepat ada translator, kita guna translator. Okey, atas ni. Oh, gerbang itu, gerbang ni tinggi. Tu orang tu jogging tadi sabun. Boleh lah jogging sikit untuk panaskan badan. Tapi tangan sejuk. Tangan sejuk. Sebab tak pakai, tak pakai sarung tangan. Tapi lepas lagi ni nanti mesti best. Sebab dah rasa panas. Air pancit. Oh, ini dia air pancit dia. Tukar merah. Colorful lah. Air pancit dia. Oh, best ni. Lepak-lepak sini malam-malam. Tapi rasanya dah tak ada orang dah lepak sini. Tinggal saya seorang je lah. Apa, at least nak masa suasana malam. Tapi orang berjalan tu masih ada. Sebab rasanya ni memang main road lah. Orang kulu kira. Ha ni, ada bulan atas. Oh, bila bintang semua nampak. Air pancit. Okay, saya ambil gambar dulu. Okay, sambung balik. Tengok spaceship roket ni tu malam. Tu ada orang jalan lelik ya. Oh, ni memang tempat lalu lalang lah sebenarnya. So nampaknya macam tak ada orang dah sini. So saya balik lah. Ingat macam ada tempat lepak tu malam. Mungkin sebab winter jadi tak ramai orang. Sebab dia macam aktiviti sini memang ramai orang pada jam dekat-dekat pukul 4 petang lah macam tu. Kalau dekat Malaysia dalam pukul 5, 5.30 petang, 6 petang macam tu lah. Sini gelap awal. Pukul 5 dah gelap dah. Pukul 6 dah gelap. Jadi dalam 4 petang macam tu ramai orang keluar. 4 petang tu Jepun lah. Ni, sini. Oh, memang air pancut dia memang ada color-color. Tukar-tukar color. Tadi warna merah, hijau, sekarang warna putih. Sekarang kita masuk. Kita pergi balik. So saya berhenti rakam lah. So nak jalan-jalan lagi. Ada program pukul 9. Tak rush sebenarnya. Mungkin boleh jogging untuk pagi. We will see. Saya nak jogging tempat yang lain lah. Tadi explore pergi Noniyama apa semua tu. Okay, everything is everywhere is where your foot can go, you go, something like that. Ni ada orang jogging lagi. So memang tempat jogging lah sini. Okay, nice, nice. Okay, see you guys again tomorrow. Okay guys, jom kita tengok TV Jepun. Okay, ini TV Jepun, siaran apa yang ada. So saya santai-santai je lah. Oh, berpuasan ada gambar cantik sini. Okay, tengok. Tukar channel dia. Button mana pun saya tak tahu. Yang saya tahu ada tulis TV channel ni. Atas bawah. Tengok cerita apa dia ada. Oh, ni cerita dia macam lawak-lawak tu. Cerita dia lawak-lawak. Kalau ada subtitle jadi, hui. Okay, tengok cerita apa je. Macam-macam cerita Jepun ni, best-best ya. Dunia Amerika ni memang menarik lah. Oh, ni drama. Mereka banyak macam ada reaction macam tu apa semua. Ni yang orang YouTube tiru ni dari Jepun semua sebenarnya. Okay, saya nak tengok cerita ni lah. Tengok cerita-cerita Jepun.